Kita perlu ingat antara syarat diterima pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita sendiri mempunyai sifat suka mengampunkan kepada orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aiman bin Abdul Khalid, Ketua Jabatan Pembelajaran Islam dan Pendekatan Masyarakat Masjid Yusof Ishaq. Di dalam bulan Ramadan, kita seringkali berdoa kepada Allah satu doa yang agak special. Ada orang mengatakan dia dikhususkan dalam bulan Ramadan, iaitu doa Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, yang maksudnya wahai Tuhan kami, iaitu Allahumma innaka, sesungguhnya engkau afuun, maha pemaaf, tuhibbul afwa, suka kepada kemaafan, fa'fu anni, maka ampunilah segala dosa-dosa kami. Namun tuan-tuan yang dirahmati Allah, apabila kita ini meminta pengampunan daripada Allah pada bulan Ramadan, kita perlu ingat antara syarat diterima pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita sendiri mempunyai sifat suka mengampunkan kepada orang lain. Sebagai contoh, kita ada kita pulang daripada kerja sebagai seorang suami dan juga sebagai seorang bapa. Kita pulang daripada kerja penat, lelah. Kemudian bila kita balik, tiba-tiba anak kita buat hal ataupun mungkin dia ni melakukan kesilapan, contohnya conteng tempat yang tak patut diconteng, dia memecahkan barang yang tak patut dipecahkan dan sebagainya, kita ada sifat marah sebab kita mungkin penat. Jadi bila kita lihat dengan muka anak kita, kita lihat air mukanya, kesedihannya, kemudian kita lihat kepada manjanya seorang anak itu kepada kita, maka sedikit sebanyak kita perlu mengingati tiga perkara lain ataupun tiga poin yang lain untuk kita mempunyai sifat suka mengampunkan, suka memaafkan kepada kesilapan orang lain. Itu poin yang pertama yang boleh saya kongsikan, ialah kita meletakkan standard orang itu sebagai manusia. Jangan kita letak standardnya lebih daripada manusia. Sebagai contoh, orang melakukan kesilapan kepada kita, tapi kita ini merasakan dia tak sepatutnya melakukan kesilapan, seperti dia ni malaikat pula. Kemudian dia tak apa, kita tak akan maafkan dia. Poin nombor dua ialah kita belajar daripada sebuah hadis daripada Nabi SAW, iaitu satu kisah yang apabila Nabi SAW tunjukkan dengan seorang lelaki bahawasanya dia tu adalah ahli syurga. Kemudian Abdullah bin Amru ingin tahu apakah sifat ahli syurga itu. Jadi dia datang pergi bertemu dengan lelaki tersebut, tidur di dalam rumah lelaki tersebut dan melihat apakah kehebatan lelaki tersebut sehinggakan Nabi SAW menjanjikan dia ini masuk syurga Allah SWT. Tapi dia tak berjumpa dengan apa-apa kelebihan terhadap lelaki tersebut. Apabila dia bertemu dengan lelaki itu dan kemudian dia bertanya, kemudian lelaki itu menjawab satu perkara, iaitu dia ini tidak melakukan apa-apa amalan yang luar biasa daripada sudut amalan seperti solat, ibadah dan sebagainya, tapi dia ada satu amalan dia lakukan sebelum dia tidur, iaitu dia akan memaafkan dan mengampunkan segala dosa-dosa orang lain yang pernah menyakiti ataupun menyalahgunakan apa-apa hak terhadap orang tersebut. Yang nombor tiga pula, iaitu kita mencontohi akhlak dan juga sirah Nabi SAW. Nabi SAW mempunyai sifat yang sangat-sangat pemaaf kepada orang lain, sehinggakan Nabi bukan sahaja memaafkan dosa orang-orang yang terdekat dengan Nabi, tapi Nabi SAW mengampunkan segala dosa-dosa orang yang hendak membunuh Nabi SAW, orang yang hendak mencaci dan juga memaki Nabi SAW, orang yang mencampakkan najis kepada Nabi SAW. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, daripada tiga poin ini menjadikan satu motivasi kepada kita untuk mengampunkan dosa-dosa orang yang lain. Apabila kita mengampunkan dosa orang lain, insya-Allah Allah juga akan mengampunkan segala dosa-dosa kita pada bulan Ramadan, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jika anda merasakan video ini ada mendatangkan manfaat kepada anda, harap kongsikan manfaat ini kepada teman-teman yang lain dengan like dan juga share video ini. Terima kasih.